Polis sedang mengesan seorang lelaki bagi membantu siasatan kes wanita warga Indonesia yang mati dibunuh dan ditemui dalam keadaan separuh bogel. Kejadian berlaku di Taman Sri Andalas, Kelang petang semalam. Ketua Polis Daerah Kelang Selatan, Assistant Commissioner Syamsul Amar Ramli berkata, suspek yang diburu dikenali dengan nama Safrizal. Lelaki yang juga warga Indonesia itu dipercayai tinggal serumah dengan mangsa. Semalam, seorang wanita Indonesia berusia lingkungan 20-an ditemui mati dalam keadaan terbaring berlumuran darah dalam bilik di tingkat satu. Mangsa ditemui dalam keadaan separuh bogel dan hanya memakai baju T. Orang awam yang menyedari kejadian itu menghubungi polis kira-kira jam 2:05 petang. Pemeriksaan dijalankan unit forensik Ibu Pejabat Polis Kontijen Selangor mendapati terdapat kesan tikaman di bahagian leher sebelah kiri wanita terbabit. Mayat mangsa dihantar ke Hospital Tengku Ampuan Rahimah HTAR, Kelang untuk bedah siasat. Kes disiasat mengikut Seksyen 302 Kanun Keseksaan.